Hai, Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke kelas Pendidikan Kesihatan Tahun 5 bersama saya, Cikgu As. Untuk pembelajaran pada hari ini, kita akan melihat unit 12 iaitu Nutrien Kesihatan. Fokus pembelajaran kita pada hari ini adalah 8.1.1 iaitu menyatakan kepentingan pengambilan nutrien daripada pelbagai jenis makanan. Sekarang mari kita lihat terlebih dahulu apakah itu nutrien. Nutrien sebenarnya merujuk kepada bahan atau zat makanan yang diperlukan oleh tubuh untuk tumbesaran. Nutrien ini kita perolehi daripada makanan yang kita makan sehari-harian. Secara umumnya, kepentingan nutrien adalah membantu menjamin kesihatan kita serta membantu dapat tetapi kita menjalankan aktiviti harian kita. Malahan, ia juga membantu kita agar tidak mudah berasa letih dengan membekalkan tenaga pada tubuh badan. Nutrien juga membantu kita agar tidak mengganggu pertumbuhan tubuh badan kita. Sekarang, adakah anda sudah bersedia untuk kita meneroka kepentingan nutrien yang terkandung dalam makanan? Jika sudah bersedia, mari kita terokai bersama-sama. Jom. Nutrien yang pertama yang kita akan lihat adalah vitamin, garam mineral dan serat. Sumber contohnya adalah sayuran. iaitu brokoli. Okey, kita lihat apakah kepentingan vitamin, garam mineral dan serat. Nutrien ini memberikan kepada kita adalah membantu kita menyihatkan mata, kulit, rambut dan kuku serta membantu melancarkan penghadaman dalam perut kita. Nutrien yang seterusnya adalah protein. Sumber protein contohnya adalah ikan. Protein membantu pertumbuhan dan perkembangan otot badan kita serta membantu meningkatkan metabolisme. Apa itu sebenarnya metabolisme? Metabolisme ini adalah proses kecepatan tubuh dalam mencerna, menyerap dan mengasimilasi makanan untuk diubah menjadi tenaga pada badan kita. Sumber protein yang lain adalah seperti kekacang, tempe, biji-bijian serta sayur hijau. Sekarang kita lihat nutrien yang seterusnya iaitu karbohidrat. Sumber karbohidrat contohnya adalah nasi. Karbohidrat membantu membekalkan keperluan tenaga untuk seharian. Nutrien yang seterusnya adalah lemak. Contoh sumber lemak adalah keju. Lemak membantu membekalkan tenaga menjadi penebat haba serta melindungi organ dalaman. Sumber lemak terbaik adalah avokado, kekacang, sayur hijau serta buah-buahan. Air kosong. Air kosong merupakan nutrien yang terbaik kerana ianya tiada kalori, tiada bahan pengawet, tiada perisa tambahan serta tiada pewarna. Jadi cikgu amat galakkan kamu mengamalkan minum air kosong. Boleh minum air manis tapi jangan terlalu banyak minum air manis. Utamakan air kosong. Apa berlaku jika kita tidak mendapatkan nutrien yang mencukupi? Mari kita lihat sama-sama apakah kesannya. Contoh kesan daripada tidak mendapatkan nutrien yang mencukupi adalah terbantut. Terbantut ini merujukkan kepada ketinggian yang dicapai oleh seseorang individu itu tidak bertepatan dengan umurnya. Contoh umurnya adalah 12 tahun tapi ketinggiannya adalah pada 65 cm iaitu umur dalam lingkungan pada murid-murid yang ber... pada kelas tahap 1 iaitu darjah 1 hinggalah darjah 3. Jadi bila kamu mengambil makanan ataupun nutrien yang tidak mencukupi, ia akan membantutkan pertumbuhan batu badan kamu itu ketinggian kamu. Keterbantut okay, ini berpunca daripada kekurangan nutrien protein. Terdapat lagi sebenarnya banyak akibat kekurangan nutrien pada badan akan memberikan kesannya negatif kepada badan kita. Jadi, kita perlu mengambil nutrien yang bertepatan agar tidak mengganggu penumbusan tumbusaran badan kita. Antara saranan yang lebih baik adalah mengamalkan untuk makan mengikut piramid makanan utamakan lebihkan pada makanan iaitu seperti nasi yang bersumber karbohidrat tapi tidaklah boleh diambil dengan kuantiti yang terlalu besar juga perlu mengamalkan memakan sayur-sayuran buah-buahan dalam makanan seharian kita dan mengamalkan juga dalam makanan pinggan kita juga perlu ada ikan ayam daging telur dan kekacang serta produk tenusu iaitu susu dan produk tenusu tapi dalam hasil yang sama juga kita juga perlu mengambil gula dan garam, lemak dan minyak, tapi dalam kuantiti yang sedikit. Berga, berdasarkan piramid bentuk makanan ini, okay, yang mana yang kita perlu lebihkan kita lebihkan dan yang mana kita perlu kurangkan kita perlu kurangkan untuk memastikan badan kita membesar dengan baik. Okey, sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi pada siri yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Bye. Assalamualaikum.